integration of trigo function. Okay. Kita tahu daripada rumus untuk integration of sin x dx adalah negative cos x campur dengan c. Alright, so ini adalah daripada rumus. So kalau kita tengok dekat sini, soalan kita adalah 5 sin x dx. Okay, so seperti biasa kalau saya lah, alright, because 5 ini adalah constant. Alright, kalau kita nak tambah this 5 is a constant a. Okay, this is constant. So di sini saya akan tambahkan a. Di sini juga nanti akan ada, you multiply by negative, okay, a. Alright, so this mean 5 ini saya akan keluarkan daripada integration process. Kalau kita nak keluarkan pun tak apa, sebab dia hanyalah sebagai multiplier saja. This one saya cuma nak tunjuk supaya you all tak confuse. Sin x dx. Okay, kalau sin x dx yang asal dia akan jadi negative cos x campurkan dengan c. So 5 bertindak sebagai multiplier, letak saya. Alright, so dia akan jadi negative cos x campurkan dengan, jangan lupa campurkan dengan c. Okay, so negative cos. Alright, sin. Okay, saya tulis semula. Okay, this one kalau ada constant a. Kalau tidak ada constant a, dia akan jadi sin x dx. Kalau kita integrate ke terhadap x, sin ini dia akan jadi negative cos x campurkan dengan c. Ini adalah rumus asas bagi sin. Alright, so kalau kita selesaikan persamaan ini, kita akan dapat negative multiply by positive 5. Kita akan dapat negative 5 cos x, jangan lupa campurkan dengan c. So ini adalah jawapan akhir. Okay. Okay, contoh untuk integration of trigo function. Kalau kita tengok di sini, ini melibatkan integration of cos. Okay, cuba kita perhatikan equation pattern. Equation pattern dia berbentuk begini, cos u dx. Alright, kalau kita perhatikan cos is cos lah. Alright, selain daripada itu adalah u. So maksud dia u sekarang ini adalah u yang ini adalah yang duduk dalam bracket, this one. Alright, keseluruhan yang ini. Okay, so kalau begitu persamaan kita sekarang kita boleh tulis dia sebagai, alright, kita boleh tulis dia sebagai, okay, ini adalah soalan dia, cos 3x tolak 2 pi per 3. Soalan ini nampak sukar, tapi sebenarnya soalan ini mudah saja. Alright, so substitution, which one yang kita substitute sebagai u, untuk integration of cos yang sekarang ini, integration of u, right, kita akan ambil nilai yang duduk dalam bracket, iaitu 3x tolakkan dengan 2 pi per 3. Okay, so apa yang akan saya buat selepas ini saya akan differentiate. So sebelum itu kita pergi kepada soalan dia, daripada asal yang tadi. Selepas kita lakukan substitution, 3x tolakkan dengan 2 pi, jadikan dia sebagai u, substitutekan dia sebagai u. So persamaan kita sekarang sudah jadi cos u dx. Alright, cos u dx. Okay, so in order untuk kita integratekan, alright, function of u dx ini kita kena tukar kepada du. Dx ini kita akan cari kesetaraan nilai dalam du. Okey, untuk mendapatkan du, kita akan differentiate substitution yang telah kita lakukan tadi. Differentiate du over dx. Now you akan dapat
dx darab 1 di sini juga dx darab 1. So nilai dx ini yang kita nak cari. So bila kita differentiate persamaan yang ini, okay, gunakan power rule differentiation. Kalau saya buat satu-satu lah, alright, kita akan dapat dekat sini adalah d over dx bagi 3x tolakkan dengan d over dx. Kita boleh pecahkan, kita boleh differentiatekan satu-satu kerana ianya melibatkan operasi sama ada addition or subtraction. So 2 pi per 3. Okay, so differentiatekan terhadap x 3x. So kita akan dapat power of 1. 1 multiply by 3 is 3. Right, constant dia ada constant dia ada 3 darabkan dengan n. Okay, x kuasa 1 tolakkan dengan 1 akan jadi x kuasa 0. X kuasa 0 is equal to 1. So 1 multiply by 3 is 3. Tolakkan dengan differentiatekan terhadap x 2 pi per 3. So ada tak x? Tak ada. So ini akan jadi 0. So kita akan dapat dekat sini adalah 3. Du over dx kita adalah 3. So kenapa persamaan yang ini d over dx 2 pi per 3 equal to 0? D over dx 2 pi per 3, jawapan dia tadi adalah equal to 0. Kenapa dia jadi begitu? Because kalau you tengok dekat sini, alright, keseluruhan persamaan yang ini actually, kalau kita tengok yang tadi lah, cerita yang tadi differentiate terhadap x, tak ada x, so equal to 0 lah. Tapi kenapa dia jadi kosong? Kalau you tengok persamaan ini, persamaan yang ini sebenarnya adalah persamaan yang melibatkan constant. Alright, so kenapa dia jadi begitu? You perhatikan this one. Alright, pi yang ini. Pi yang ini, kalau kita kira, tekan calculator, dia adalah nilai pi ini adalah 3.142. Alright, so kalau kita masukkan ke dalam persamaan, okay, so yang ini sekarang ini 2 pi per 3. Okay, kalau kita perhatikan 2 pi, alright, per 3. Kalau kita masukkan nilai pi 3.142, bermaksud 2 darabkan dengan 3.142, okay, per 3. So jawapan dekat sini adalah 6.284 per 3. Kalau kita bahagikan dengan 3 is 2.095. So maksud dia sekarang, kalau kita perhatikan 2 per 3, 2 pi per 3 nilai dia ada 2.095. So yang ini actually kita nak differentiatekan satu constant yang bernilai 2.095. Kalau you perhatikan, kita nak differentiate terhadap x, tapi di dekat sini tak ada x. So that means kita akan dapat 0. That's why jawapan yang tadi kita dapat 0. Berbalik kepada soalan yang asal, okay, so kita nak dapatkan dx, right, dx darab 1, dx darab 1. Susun balik persamaan du over dx equal to 3, bawa dx daripada left hand side ke right hand side. So dekat sini dx, so this means dx darab 1. Kita kena sama sebagaimana this one, alright, dalam soalan. So this is dx darab 1, yang ini juga dx darab 1. So apa kita buat sekarang? 3 yang berada pada right hand side, alright, dia duduk sebagai numerator, bawa dia ke left hand side, so dia akan jadi denominator. So 3 akan duduk dekat sini, so du over 3. So sekarang nilai dx adalah du over 3. Masukkan nilai dx ke dalam soalan. So kita akan dapat dekat sini adalah cos u darabkan dengan nilai dx. Nilai dx ini adalah bersamaan nilai dengan du over 3. Alright, kalau saya pecahkan du over 3, saya pecahkan dia, cos u dia akan jadi begini, 1 over 3 multiply by du over 1. 1 darab du is du, 3 darab 1 is 3. Okay, disebabkan 1/3 ini adalah constant,
So nanti dia bertindak hanya sebagai pendarab saja. So kalau saya keluarkan dia daripada integration process. Kalau kita tengok dekat sini 1/3 sebab dia constant, hanya bertindak sebagai pendarab, keluarkan daripada integration process. So yang kita nak integratekan sebenarnya adalah cos U sahaja. Alright. So differentiate cos U, kita integratekan cos U, kita akan dapat 1/3 remain sebab dia bertindak sebagai multiplier. So cos akan jadi integrate, cos U akan jadi positive sin U. Jangan lupa campurkan dengan C. So sekarang nilai U yang ini yang kita dapat, alright, kita kena tukar semula ke dalam bentuk X. Alright, because soalan asal is dalam function of X. So U kena tukar semula kepada X. So apa yang kita dapat pada akhirnya nanti? Akhirnya kita akan dapat dekat sini adalah 1/3 sin nilai U kita adalah 3X tolakkan dengan 2π/3. 2π/3. Right. Jangan lupa campurkan nilai dia dengan C. So ini adalah jawapan yang sepatutnya kita dapat.